Tahukah anda bahawa 3 gelas Nangrowth 3 memberikan anak anda 100 juta probiotik Bifidus BL? Nangrowth 3 dirumus khas untuk kanak-kanak 1 tahun ke atas dengan memahami usus yang sihat penting untuk menyokong sistem imun semula jadi. Pengambilan 100 juta probiotik Bifidus BL setiap hari meningkatkan bakteria baik dalam usus. Hanya 3 gelas Nangrowth 3 setiap hari memberikan pertahanan daripada 100 juta probiotik Bifidus BL. Cubalah Nangrowth 3 hari ini dan bantulah anak anda membesar dengan super.